Gaji 800,000 penjawat awam lebih rendah daripada PGK. Lebih 800,000 penjawat awam di negara ini tergolong dalam kumpulan penerima gaji lebih rendah daripada had pendapatan garis kemiskinan PGK berikutan sistem penggajian dan saraan tidak dikaji dan distruktur semula sejak 2002. Presiden QPEX, Dato' Adnan Mat, berkata penjawat awam dengan grad lantikan 19 dan ke bawah masih memperoleh pendapatan di bawah PGK meskipun selepas menerima bantuan sara hidup KOLA, imbuhan tetap perumahan dan allowance khidmat awam. Berikutan itu, Adnan menggesa kerajaan untuk menyegerakan kajian semula terhadap sistem penggajian dan saraan kerana ia disifatkan sudah tidak relevan dengan kenaikan kos sara hidup yang terpaksa ditanggung kini. Katanya, daripada 1.62 juta penjawat awam, lebih 800,000 daripadanya terdiri daripada golongan B40 iaitu mereka dengan grade 19 dan ke bawah terutamanya grade 11 yang jika terlantik, gaji permulaan diterima hanyalah RM1,208. Jika ditambah KOLA dan pelbagai allowance lagi, pendapatan mereka hanya mencecah RM1,950 dan ia masih di bawah PGK ditetapkan iaitu RM2,208. Jadi kerajaan perlu segera ubah sistem penggajian dan saraan yang tidak relevan sekarang kerana sudah berlangsung selama 20 tahun. Gaji tidak naik menyebabkan kuasa membeli penjawat awam semakin mengecil sedangkan harga barang terus meningkat. Ini sememangnya memberi kesan kepada mereka, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan pertemuan dengan Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa, Datuk Dr. Abdul Fatah Abdullah di Wisma Unku A. Aziz di sini. Antara agenda yang dibincangkan QPEX dan Angkasa dalam mesyuarat itu termasuk kaedah yang boleh dimainkan koperasi bagi membantu penjawat awam untuk menghadapi kesan kenaikan kos sara hidup yang berlaku kini. Adnan berkata, Angkasa melalui pelbagai koperasi di bawahnya akan membekalkan lebih 100 barangan harian kepada penjawat awam di negara ini pada harga lebih murah berbanding harga pasaran. Pada masa sama, beliau juga menggesa supaya semua ketua perkhidmatan awam mengaktifkan koperasi dalaman dengan menyediakan ruang di setiap kementerian bagi membekalkan barangan keperluan asas kepada penjawat awam pada harga yang lebih murah. Langkah itu, katanya, selain sebagai tanda sokongan kepada penjawat awam, ia juga dapat memastikan harga barangan harian dapat dikawal sekaligus mengelak daripada golongan yang gemar mengambil kesempatan. Sementara itu, Abdul Fatah berkata, setakat ini sambutan yang diterima koperasi di bawah Angkasa dalam pembekalan pelbagai jenis barangan harian kepada penjawat awam sangat menggalakkan. Setakat ini, katanya, terdapat 3,000 koperasi yang sudah dikenal pasti Angkasa dan 2,000 daripadanya sudah mendaftar untuk program Barang Asas 100 BA100 membabitkan penjualan barangan keperluan harian termasuk secara dalam talian. Daripada 2,000 yang berdaftar, 500 daripadanya kini aktif dalam membekalkan barangan manakala baki 1,500 koperasi lagi kini dalam proses untuk lebih aktif. Program ini sudah bermula sejak tahun 2000. Ia turut menyediakan platform dalam talian bagi memudahkan pesanan dan penghantaran barangan. Fasa keduanya nanti akan membabitkan penjualan barangan basah pula, katanya. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.